Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Najihah Hanun Suria, pelajar Diploma Kejuruteraan Elektronik Komputer dari Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Sultan Idris Shah. Saya telah membangunkan satu projek inovasi yang bertajuk Automatic Carbon Monoxide Detection and Alarm System for Car Safety atau lebih dikenali sebagai ACODAS. Sistem ini menggunakan sensor MQ7 dan juga microcontroller Arduino Uno untuk mengesan tahap gas karbon monoksida dalam kenderaan secara masa nyata. Apabila gas melebihi paras yang ditetapkan, sistem ini akan memberi amaran melalui buzzer light indicator untuk mengelakkan risiko keracunan yang boleh membawa maut. Kenapa saya membangunkan sistem ini? Gas karbon monoksida merupakan gas beracun yang tidak berwarna dan tidak berbau. Ia sukar dikesan secara semula jadi oleh manusia. Apabila enjin kenderaan dihidupkan di ruang tertutup seperti garaj atau ketika tingkap kereta ditutup rapat, gas ini boleh berkumpul dalam kereta tanpa disedari. Keadaan ini amat berbahaya dan boleh menyebabkan kehilangan kesedaran atau kematian, terutama jika seseorang sedang tidur dalam kenderaan. ACODAS dibangunkan dengan 3 objektif utama. Yang pertama adalah untuk memberi amaran segera kepada penumpang apabila tahap gas mencapai paras bahaya. Yang kedua ialah untuk memantau tahap gas karbon monoksida secara berterusan, terutamanya semasa kereta berhenti ataupun penumpang sedang tidur. Dan yang ketiga ialah untuk membuka tingkap kereta secara automatik bagi membantu pengudaraan sekaligus mengurangkan risiko keracunan. ACODAS menampilkan integrasi pengesanan gas karbon monoksida secara masa nyata dan juga mekanisme tindak balas automatik. Ia bukan sahaja mengesan kehadiran gas berbahaya, tetapi turut mengaktifkan sistem penggera serta membuka tingkap secara automatik apabila tahap gas melebihi nilai yang ditetapkan. Apa yang membezakan sistem ini ialah keberkesanan dalam beroperasi secara kendiri, menggunakan komponen yang mudah didapati dan juga mampu milik seperti MQ7, Arduino Uno dan juga 12V power window motor. Sistem ACODAS dimulakan dengan sambungan kuasa daripada USB ke adapter. Sensor MQ7 akan memantau tahap karbon monoksida dan juga menghantar bacaan ke papan Arduino Uno. Apabila bacaan melebihi paras yang ditetapkan, relay akan mengaktifkan buzzer dan LED serta menggerakkan motor tingkap bagi membolehkan tingkap buka secara automatik untuk tujuan pengudaraan. Apabila bacaan melebihi paras yang ditetapkan, relay akan mengaktifkan buzzer dan juga LED serta menggerakkan motor tingkap bagi membolehkan tingkap dibuka secara automatik untuk tujuan pengudaraan. Sistem ini terdiri daripada beberapa komponen utama iaitu sensor MQ7, Arduino Uno microcontroller, relay modul 4 channel, 12V power window motor, LCD display dan juga buzzer light indicator. Semua komponen ini berfungsi bersama untuk membentuk sistem pengesanan dan kawalan automatik bagi memastikan keselamatan penumpang. Untuk menilai prestasi ACODAS, 2 situasi ujian telah dijalankan dalam dunia sebenar. Ujian pertama ialah melibatkan pelepasan exhaust secara terus ke arah sensor. Dalam ujian ini, hanya mengambil masa sekitar 4 minit untuk sistem mengesan tahap karbon monoksida melebihi paras threshold iaitu 600. Sebaik sahaja threshold dicapai, sistem segera mengaktifkan buzzer dan membuka tingkap secara automatik. Ujian yang kedua ialah melibatkan kenderaan yang dibiarkan dalam keadaan hidup tanpa pergerakan dengan semua tingkap tertutup. Dalam situasi ini, bacaan karbon monoksida mencecah paras 600 selepas kira-kira 2 jam 30 minit. Ini menunjukkan bahawa walaupun kenderaan tidak bergerak, pengumpulan gas karbon monoksida tetap berlaku dan boleh membahayakan nyawa. ACODAS direka untuk pasaran pengguna kereta di Malaysia yang semakin prihatin terhadap keselamatan. Dengan harga jualan sekitar RM250 seunit dan juga kos pengeluaran sebanyak RM188.60, sistem ini menawarkan margin keuntungan yang berpatutan serta potensi besar untuk dikomersialkan. Ia juga mudah dipasang dan boleh digunakan tanpa kemahiran teknikal yang tinggi. Bagi melindungi hak milik intelek dan keaslian projek ini, permohonan pendaftaran telah dibuat di bawah Perbadanan Harta Intelek Malaysia iaitu MyIPO. Projek ini telah berjaya didaftarkan di bawah kategori cap dagangan iaitu trademark pada 25 Mac yang lalu dengan status permohonan yang telah diluluskan. Sistem ini mampu memberi perlindungan awal kepada pengguna kenderaan daripada bahaya gas karbon monoksida. Ia meningkatkan tahap keselamatan, menjimatkan masa pengesanan dan bertindak secara automatik tanpa keperluan campur tangan manusia. Dengan reka bentuk yang mudah alih dan juga pemasangan yang fleksibel, ia sangat sesuai digunakan dalam pelbagai jenis kenderaan. Sistem ACODAS ini menggunakan sensor MQ7 yang disambungkan kepada microcontroller Arduino Uno
Apabila tahap gas karbon dioksida melebihi paras bahaya, sistem akan menghidupkan buzzer dan lampu amaran, mengaktifkan motor tingkap untuk membuka tingkap secara automatik. Kesemua komponen ini beroperasi menggunakan bekalan kuasa 12 volt dari adapter kereta. Kesimpulannya, Akodas merupakan satu inovasi praktikal yang boleh menyelamatkan nyawa. Dengan kemampuan untuk mengesan gas bahaya dan bertindak secara automatik, ia membantu pengguna bertindak sebelum tragedi berlaku. Saya percaya projek ini dapat membantu mengurangkan risiko kematian akibat keracunan karbon dioksida.